سأولي. بسم الله الرحمن الرحيم قال مالك صلى الله عليه وسره dan kata setengah mereka itu situ dan kata setengah mereka itu siapa mereka itu arifin sebab kitab yang kita pegang bila kita tasawuf ya dikatakan ulama sini di, panggil arifin ya kalau kita fiqah berkata mereka itu siapa dia fuqaha mana ulama fiqah beza dia kalau baca tafsir dia kata qalah berkata mereka itu qalu kata mereka Siapa mereka itu mufassirin kalau baca kita hadis sebut mereka itu siapa? Itu muhaddisin. Masing-masing ada bidang ni. Ya. Jadi sini bila disebut dan kata setengah mereka itu aibak dun arifin. Setengah orang yang arif akan alamat yang ketiga. Iaitu orang yang menyerahkan dirinya dan diam di bawah perintah segala hukum. Iaitu orang yang menilik kepada Tuhannya dan fana daripada dirinya. Ya, dia menilik saja kepada kebesaran keagungan kehebatan Tuhan maka lenyap maknanya dia menilik saja dengan rasa yang sebenar kepada Allah Taala sifat contoh bila dipandang betul tepat dengan kudratillah maka ketika itu lenyap kudrat makhluk dipandang saja iradatullah hilang iradatullah Halki iradat makhluk bila dipandang dengan basirah mata dalam iaitu sinaran nur iman yang kuat yang dicempakkan oleh Allah Taala dalam kalbi insan ya itu ah, beza di maknanya hmm. jadi segala orang yang arif kata alamat yang ketiga iaitu orang yang menyerahkan diri sebab samaratut tasawuf at-taslim ya at-tasawub taslim Kulluka ha. samarah mana apa buah hasil daripada tasawub ialah taslim menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu taala dengan bahawa melenyapkan pandangan dirinya sebab itu sabit dengan nas Quran iza zukirallahu wajilat bulubuhum wa iza alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim tawakkalun disebut nama Allah Taala bergegar kalbi dia kena gerun dan dibacakan ayat Allah makin bertambah-tambah keimanan dan makrifat dia dengan Tuhan. Dan ketiganya wa ala rabbihim yatawakkalun hanya dia berserah bergantung kepada Tuhan bukan pada diri dia. Ya. Kebanyakan orang silap faham dia kata kita mesti ada keyakinan diri. Siapa ajar tu? Al yaqinu billah <laughs> la bi anfusikum yakin dengan Tuhan bukan dengan diri kita. Itu yang menyebabkan seorang terjauh dia dengan Tuhan. Sedangkan Rasulullah SAW orang paling hebat memohon kepada Taala wala ta ila nafsi tarfatain Ya Allah jangan engkau serahkan aku pada diri aku walaupun sekelip mati. Bermakna Rasul SAW memohon kepada Taala supaya sentiasa duduk dalam keadaan memandang keterikatan kita dengan Allah. Ya. Nah, jangan kita rasa kita terikat eh, Tak terikat, terlepas Jangan bau kita rasa kita Tak nampak Tuhan ha, Itu dia babas Sebab kita tak pernah terlepas dari dia Kalau dipadamkan habis kita kan? ha. Dan fana daripada dirinya Fana bermakna lenyap Ya, Bila seseorang tadi Dia mengalami satu hal Dia panggil Ghala batu syuhud dalam istilah sufi ya, Maknanya kekuatan Nur musyahadah yang Tuhan buka dalam kalbi dia Setelah dia berusaha riaba mujahadah membersihkan kalbi Daripada segala penyakit-penyakit dalaman Maksiat-maksiat kecil dan besar Sehingga cermin hati dia terang ha. Ketika itu dia bila dibukakan oleh Allah Ta'ala kalbi dia Maka ketika itu lenaplah keperasanan dengan makhluk ha. Ya Ini semua benda apa yang Tuhan panggil Azwaq ya, rasa rasa hati itu keperasanan bila ada tarikan kuat aja ah ketiga itu dia akan berlaku ya dipanggil istilah sufi itu panggil jazbah tarikan daripada Allah Taala maka fana fana mana antab dua azamatillah terserlah dalam kalbi terang betul kebesaran Tuhan maka kebesaran makhluk hilang tak ada apa besar ada apa makhluk lenyap abidan itu dipanggil fa fana ah ha. Banyaklah kisah ni kalau kita tengok tentang ni. Ha, bila lenyap tukang sihir Firaun, bila dia nampak kebesaran Tuhan, mukjizat Nabi Musa ketika itu panak dia lenyap. Dia tak nampak Firaun dah. Cuba tak kena Firaun punya salib kerat orang dibunuh je ketika itu tak nampak dah. Ha, yang dia nampak kebesaran Tuhan sah saja. Ya. Zulaiha dia nampak kehaibatan Yusuf kan. Ha, sampai terhisang itu Yusuf. Macam mana kalau ditajalikan dengan jamalullah? Setelah tentu confirm tenggelam yang lain Sebab pentingnya kita mencari suasana ini Suasana apa? Ia telah mematikan pandangan yang lain Maka ketika itu dia akan nampak terang Kebesaran, keagungan Tuhan Ya, Dalam semayang tu Ialah tempat munajah Tempat musyahadah Memandang kebesaran dia Tapi kalau kita semayang tak lagi terasa lagi Semayang kita masih kosong Sangkar kosong dan Ya sebab Allah Tawal Ta'ala sebut dalam Quran Akimis Salah li zikri dirikan kamu akan semayang untuk kamu mengadap, mengingati aku mengadap akan daku Ma, menutup pandangan yang lain, hanya bertawajuh betul dengan Tuhan ha, maka kalau hati dah bersih dapat tapi kalbi dia kalau belum bersih lagi, masih nampak diri dia, masih nampak makhluk itu Tuhan tak buka kan, sebab dia suruh ghaib nazar al-halqi ilaih bin nazarillahi ilaih, renyapkan pandangan makhluk kepada kamu, gantikan pandangan Allah kepada kamu, bila usaha ini dilakukan dengan riadah mujahadah dengan kasratul zikr Banyakkan zikrullah Kita cuci cermin hati Dan kita kawal benda yang mengotorkan Daripada maksiat mata Maksiat mulut Maksiat telinga semua itu Zahir dan batin InsyaAllah Dia akan ada pembukaan Ya sebagaimana disebut dalam hadis sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yazal abdu yataqarrabu ilayya bin <Selangren> nawafil hatta uhibbah fa iza ahbabtu kuntu sam'a allazi yasma'u bi alhadisa. Sentiasalah hamba-Ku mendampingkan diri kepadaku dengan amalan yang sunat setelah wajib maknanya sehingga aku kasih ah ha. bila aku kasih aja fa iza kuntu sama allazi yasumbi maka akulah pendengar dia mendengar dengan aku hati syarat mana tuan dia merasakan sekarang kita rasa tak kita mendengar dari tuhan kita berjalan dari dia ya kita duduk bangun dengan dia berasa tak atau kita masih rasa aku aku oh tu jauh lagi tuan Ya, sedang Quran terpampang semua tu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ta tu ayat Quran. Allah Taala jadikan kamu dan perbuatan kamu. Apa perbuatan kita? Gerak, diam, duduk, bangun, melihat, memandang, bercakap, mendengar, tujuh anggota. Semua itu dia panggil apa? Duduk dalam taksis iradat Allah Taala dan dalam taksir kudrat. Mana ada satu benda yang ada dan berlaku keluar daripada takluk kudrat dan iradat? Mana ada? Tak ada. Dan tak akan berlaku. Sebab kita ni makhluk, nama pun makhluk dia jadi. Persoalan dia ada rasa tak kita ni dalam genggaman dia? Ha, -ha. ataupun kita rasa kita yang menggenggam. Ha, -ha. jadi. Kalau kita rasa kita yang memiliki kita yang handle, maka orang tu ba'idun, terlalu jauh lagi dengan Tuhan. Dan bila jauh dengan Tuhan, maka pandangan orang jauh dia tak berapa tepat. Bila pandangan ke Tuhan tak berapa tepat, lalai, maka iman dia akan bergonggar tidak kuat. Sebab kerosokan dia payah dapat ya? Sebab dia leka dengan benda lain Dia pergi pandang dia bayang yang tidak ada hakikat Faham dia? Ha. Kita jangan pandang bayang kan? Kita pandang tuan bayang Pandang bayang nanti orang kata kita gilo bayang Orang yang pandang makhluk tak pandang Tuhan Orang itu gilo bayang Sebab makhluk ni membayangi kujudan Tuhan apa mana membayangi menjadi dalil menunjukkan kujudan A, Allah Taala sebab disuruh kita tengok wa fi anfusikum afala tubsirun yang dekat pada diri kamu tak tengok ke tanda kebesaran Tuhan keagungan Tuhan pada diri kita yang kerdil yang fakir yang hina ini ha. dan kata setengah orang yang muhakik orang, orang yang telah tahqiq dan mantap dalam makrifat dia radiraan barang siapa sampai kepada hakikat Islam maka tiada kuasa ia berhenti daripada amal tu ha. barang siapa sampai dia kepada hakikat Islam yang sebenarnya maka dia nak berhenti pada amal itu payah ha, berlainan orang yang belum sampai hakikat Islam di Islam tapi intipati sebenarnya itu dia tak apa-apa dapat lagi taslim itu tak ada lagi ha, ketika itu dibuat ibadat dengan berat... tapi kalau nak sampai hakikat Islam dibuat ibadat rasa seringan rasa lazat bila lazat tu yang payah nak berhenti macam makan dan tanda lazat kan ha. maka tiadalah kuasa ia berhenti daripada amal dan barang siapa sampai kepada hakikat iman maka tiadalah kuasa ia berpaling dari amal. Ya dia nak berpaling benda lain dah. Dia akan mendahulukan urusan dia dengan Allah Taala. Dan barang siapa sampai pada hakikat ihsan maka tiada kuasa ia berpaling kepada seorang selain dari Allah Taala. Ya sehingga kalbi dia tak akan berpaling selain daripada Allah Subhanahu Taala. Sebab apa? Asbab ha, Sebab dalam dia selalu terang benderang Dia kita pandangan terang lah kan kita akan fokus Tapi kalau kita pandang benda tu sama-sama Jauh pula mata kita pula dah kelabu ha, Itu pandang dia tak cantik kan, tuan Yang pandangan dia tak, jan, tak cantik Bila pandangan tak cantik Tidak terang Maka perjalanan orang yang Dalam keadaan samar-samar Perlihatan dia Kita berani tak tuan-tuan Kalau dia bawa kereta kita nak naik hey. <tuh>, saya malam ni mata ni kelabu lah Tak apalah ...mengilang naik saya bawa... Wanya, dan? ...kita kata ah, jalan dululah saya jalan kaki tak apa... <laughs> ya? ...orang yang mata tak terang nak bawa macam mana... Dan? ...begitulah kita nak memandu rohani kita kepada Tuhan... ...kalau kita bersama-sama -sama tak nampak asyik nampak makhluk tak nampak dia... ...asyik leka tidak hadir hati... ...masih gelap tidak terang kalbi... ...masih jauh tidak kurb tidak rapat... ...maka ketika itu payah dia menghandle diri sendiri banyak dia terbabas-terbabas dengan kejahatan nafsu dan syaitan yang menggoda dia. Berbanding orang yang telah terang pandangan dia dengan makrifat yang sebenar, ketika itu dia berjalan cantik lurus dan ya. Ha, dia tidak akan ter tergoda dan tidak akan terperangkap, tidak akan terikat dengan benda-benda yang menjadi hijab dan ya menghalang dia menuju ke hadrat makrifat kepada Allah Taala ketahui oleh Musa dah. dah masuk habis dan ketahui ilmu Musa bahasanya adab kepada orang yang ahli tarik dalam satu waktu ada syariah satu waktu ada khidmah dan satu waktu ada haq. hak tiga adab dia akan bincang akan datang tajul wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu alaihi alhamdulillah سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yeah, good.